perempuan muslimin muslimat kalian. Ya, kedatangan saya ini bukan untuk sekadar bercerita saja. Saya membawa satu misi, tanggungjawab, amanah yang sangat besar daripada Tuan Guru saya. Yang mengislamkan saya, yang dapatkan jodoh untuk saya, yang hantar saya pergi haji, dan hari ini dia gajikan saya untuk buat kerja ini. Apa? Kerja seru manusia kepada Islam. Dia nak cerita, saya bersama-sama dengan tuan-tuan, puan-puan, muslimin-muslimat di sini, gerakan usaha dakwah kepada mereka yang bukan beragama Islam di bumi Perlis ini. Adakah tuan-tuan, puan-puan sanggup buat kerja ini? InsyaAllah, ya, insyaAllah. Selepas ini, ya, beberapa sahabat-sahabat saya di sini, kita akan berusaha untuk menganjurkan forum-forum, kita akan menganjurkan seminar-seminar, kita akan membawa bahan-bahan, ya, daripada ibu kota, daripada Kuala Lumpur, untuk kita belajar. Ya, mungkin kita mula-mula sekali kita belajarlah tentang perbandingan agama. Apa itu agama Buddha, apa itu agama Kristian, apa itu agama Hindu dan lain-lain. Kita belajar dulu. Bukanlah kita nak masuk Hindu, bukan nak masuk Kristian. Macam mana kita nak sampaikan dakwah kepada mereka kalau kita tak faham latar belakang mereka. Kemudian kita nak tahu adat, resam dan kebudayaan agama-agama ini. Kemudian kita nak tahu bagaimana kaedah kita nak menyampaikan dakwah kepada semua puak-puak ini. Tak sama. Semua lain. Hindu ada cara kita nak berdakwah kepada dia. Kristian ada cara dia kita nak berdakwah kepada dia. Dan yang Buddha ada cara dia, kaedah dia kita nak berdakwah kepada mereka. Kita ada semua pakar-pakar. Kita ada Tok Sami Hindu yang masuk Islam, yang jadi ustaz dalam Islam. Kita ada bekas Padri Kristian yang masuk Islam, jadi pendakwah Islam yang hebat. Kita ada bekas Sami Buddha yang masuk Islam, yang bersama-sama dengan kami mengerjakan misi dakwah ini. Kita ada semua cukup Allah bagi. Jadi kita akan bawakan ke sini, insyaAllah yakinlah. Ya, tuan-tuan, puan-puan tidak perlu bayar duit lah. Ya, insyaAllah. Saya sudah pun dibayar untuk kerja ini oleh penaja saya yang bawa saya kemari. Bukan di sini, di Kuala Lumpur. Ya, insyaAllah. Nah, jangan risau, saya tak akan minta duit, tak akan minta apa. Sebab Allah sebut dalam Quran, Ya ayyuhalladzina amanu, intansurulah yansurukum, yuthabbit aqdamakum. Allah kata apa? Wahai orang-orang yang beriman, kamu bantu agama Allah, dan Allah akan bantu kamu. Ha, itu rahsia dalam Islam. Kita bantu agama Allah dan Allah janji Allah akan bantu kita. Yuthabbit aqdamakum. Allah akan bagi kita kedudukan yang mulia di bumi. Allah akan bagi kedudukan yang lebih hebat di dalam surga nanti insyaAllah. Kita yakin dan kita buat. Ya, apabila saya tahun 1998 buat keputusan untuk buat kerja-kerja dakwah, saya bagi tahu isteri saya. Darling, saya dah buat keputusan, saya nak berhenti kerja, saya nak buat kerja-kerja dakwah. Isteri saya, dia kata alhamdulillah. Dia kata apa? Selama ini itulah doa saya. Selama ini itulah doa saya. Saya nak kamu jadi seorang pendakwah. Dia kata jangan sekadar sebut alhamdulillah. Bersedialah untuk kamu berdepan dengan ujian-ujian yang bakal akan datang. Sebab sahabat-sahabat Allah uji, nabi-nabi Allah uji apabila mereka buat kerja-kerja dakwah. Isteri saya keluar air mata. Dia kata takutkah kamu? Dia kata bukan takut. Selama ini memang saya sudah cukup dengan kemewahan yang kau telah beri kepada aku. Dan saya yakin semua itu datang daripada Allah. Tapi saya menangis terharu sebab apa? Kamu nak bagi saya peluang untuk rasa bagaimana isteri-isteri sahabat pernah rasa dulu apabila suami-suami mereka keluar berdakwah dan berjihad. Ya, kamu bagi peluang kepada aku. Thank you very much, dia kata. Ya, syukur alhamdulillah dapat isteri macam itu. Ha? Alhamdulillah. Ya, sebab itu kalau cuba tuan-tuan tak percaya telefon malam ni. Bagi tahu ada orang minat kepada agama Islam nak masuk Islam. Suruh suami datang sekarang. Walaupun saya balik rumah kadang-kadang letih dan sebagainya, belum lagi duduk dia akan tahu, ya, ada orang telefon nak masuk Islam, nak tahu pasal Islam. You boleh tak pergi jumpa dia sekejap? Kalau saya bagi tahu, saya nak rehat, saya penat ni. Apa dia jawab? Tak apalah, kita rehat dan kubur sajalah. Ha, subhanallah. Ya? Alhamdulillah, seorang isteri. Kalau empat isteri macam ni, mampu saya. Saya cakap kau nak. Dan nak saja nak bagi tahu, ini perlu. Sebab itu, ya, Imam Ghazali. Ha, Imam Al-Ghazali dalam pesanan kepada wanita, dia bagi 6 pesanan. Salah satu pesanan dia bagi tahu dekat wanita-wanita, dia kata apa? Kita pujuk, kita rayu suami kita pergi berjamaah di surau, di masjid, dok buat kerja-kerja dakwah. Pesan apa? Orang yang buat kerja dakwah ni pulangannya sangat hebat. Ya, Nabi pernah bagi tahu kepada kita, ya, barang siapa membawa seorang daripada kufur kepada iman, daripada gelap kepada cahaya, itu adalah lebih baik daripada dunia dan segala isi yang ada dalam ni. Subhanallah. Dunia dan segala isi lebih hebat daripada itu kita dapat bila kita buat kerja dakwah. Itu. Kita nak lagi hebat, apa benda lagi yang kita nak? Nabi sebut macam tu. Sebab itulah wanita-wanita yang bijak, Imam Ghazali kata apa? Kamu halau, bukan halau lah.
pujuk, rayu suami-suami kita keluar daripada rumah, pergi berjamaah, pergi berjihad, pergi berdakwah. Untuk apa? Mereka dapat pulangan yang banyak. Ya, wanita-wanita, isteri-isteri kita di rumah, semua pahala kita buat jemaah, mereka dapat sama banyak. Dan mereka semayang seorang-seorang dekat rumah, pahala dapat. Tapi pahala mereka semayang seorang, kita tak dapat. Mereka dapat pahala mereka semayang seorang, kita datang berjemaah, mereka dapat pahala kerana mereka redha kepada kita. Sebab itu Nabi pernah sebut, kaum wanita ni boleh pilih mana-mana pintu syurga nak masuk syurga. Kita kena tapis dulu. Kita yang kaum lelaki ni, muslimin ni belum tentu lagi. Tapi isteri-isteri kita, jangan terkejut. Mereka dah tunggu 500 juta tahun lebih awal daripada kita. Ya, kena terima hakikat. Ya, ni. Sebab kunci. Ya, kadang-kadang kalau kita nak keluar rumah, asyik-asyik keluar rumah saja. Masjid. Tak ada kerja lain. Ha, doa kita tak dapat isteri macam tu lah. Kita pun syukur. Saya dengar semua isteri-isteri di bumi Perlis ni semua hebat-hebat. Ya. Kalau boleh biar begitulah. Ya, insyaAllah supaya kita boleh sambung bawa kerja dakwah ini sebagai cara hidup kita. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimat, bukan kita saja nak masuk syurga. Kita kalau boleh, kita nak semua umat, semua orang Islam, semua manusia, asalkan dia manusia umat Muhammad, kita nak semua masuk dalam syurga. Itu kena ada azam. Sekurang-kurangnya kita tak mampu nak berdakwah, kita bangkitlah tengah-tengah malam dan tahajud kita. Kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta kepada Allah, ya Allah, saya tak reti macam mana nak tarik orang, ajak orang, suruh orang kepada Islam, agama, ya Allah. Engkau bagilah hidayah kepada mereka, ya Allah. Sekurang-kurangnya kita buat kerja macam itu. Kita sebut nama-nama kawan-kawan kita yang bukan beragama Islam dalam solat tahajud kita, dalam doa kita, kita minta kepada Allah, bagilah Islam kepada si fulan, ya Allah. Si fulan, ya Allah. Si fulan, sebut. Sebut juga, ya Allah. Allah, bagilah Islam dan hidayah kepada ya, keluarga Muhammad Fitri ini, ya Allah. Minta tolonglah. Bukan doa saya, mungkin doa tuan-tuan yang Allah terima, insyaAllah.